Hi Fabulous. Sebelum video ni start, pastikan korang pergi item shop dalam Fortnite Battle Royale kanan bawah sekali. Tekan. Kemudian korang tulis TF underscore Ohami. Okay. Korang support aku sebagai creator dalam Fortnite Battle Royale. Lepas korang dah tulis, pastikan korang tekan accept. Okay. Tekan accept. Macam tu. Dan kemudian korang akan nampak di atas kanan ini creator support TF underscore Ohami. Lepas korang dah support aku, barulah korang boleh beli apa-apa saja yang ada dalam item shop. Seperti ini, ground pound. Ini purchase help support TF underscore Ohami. Dan lepas dah korang tunjuk nama aku, barulah korang boleh beli. Support aku Fabulous. Tekan. Yeah, seperti itu. Jadi aku nak cakap Fabulous, terima kasih banyak-banyak siapa yang support aku. Thank you so much. Dan enjoy this video. Everybody, my name is Sami. Yes, Fabulous Army is here. Seperti yang cakap sebelum ni, Hami dah habis dah main sebelum ni Pako Fortnite level 100 level. Okay, 100 level. So easy. Nama dia orang kutip lagi. So ni nama dia, what the f. Jadi kalau nak tengok Hami main 300 level Pako pula dapat ni, smash like. Dapat 3,000 lagi. Dapat 3,000 lagi yang mereka main untuk aku yang 300 lah. 3,000 like guys. In the next video. Alright. Make sure juga dapat korang subscribe. Jangan sempat belum subscribe. Subscribe dan turn on the bell notification. Watch itu. Kita video baru Hami setiap hari. And yeah, Faber. Tambah kita dengan masa. Jom ke sang. Pako 200. It's now or there. Shut it up. Dia tak macam mula-mula yang kita main 100 level tu. Itu. Okay, first. Zero damage. Wow, this is so fast, so good. Easy. Cukai. Kau on camera. Wuih, boleh bersampah ni. Sampah main ni. Hey, level 10 dah. Apa benda untuk budaknya level ni? Apa ni Fabulous? Apa ni korang bagi? Sampah lah Fabulous. Ni betul ke 200 level? Ini macam bukan 200 ni. Level dah berat. Geli-geli je. Zero death boy. Zero death. Zero death. Zero. Bukan jom. Zero. Zero death. Bukan jom tadi. Mati. Nope. Aku zero lah. Cut. Okay. Wait. Do that. Aku kacau. Gila botak. Senang melompat macam tu je. Aku tak lepas. Okay. Okay, so first. Wait, apa ni? Level ni macam level macam I main sebelum ni, level 100. But, you know, nothing difficult, okay? But, don't care, I'm still leading. Still leading, you can still behind. Level 30! Hey! Pecah kan? Okay, alright. What is this? Oh, okay. Oh! Sama-sama. I want to beat you. Dia pun sama-sama. Oh. Ini senang. Kali ni 200 level aku lawan dengan kau. Kita tengok siapa habis dulu. Siapa habis dulu? Dia ada win. Oh, siapa habis dulu. Yes. But aku you know who I am. I'm the king. Yes. Oh. Impulse grenade! Oh, my favorite. Level 40. Okay, let's go. Okay, cannot win. I'm bad. Ajay! Oh my. Okay, tak ada lagi yang susah guys. Semua sangat senang. Tutup mata je main. Okay, here we go again. Okay. Gerak dulu. Aku mati. Oh my god, ini susah weh. Ya Allah. Alright, nampaknya Yukila masih terciduk di belakang Fabulous Army. Okay, here we go again boy. Oh my god. Persekir. Wait. Oh, no. Oh, gila dekat. Ya, benda ni. Ya, okay. Oh, kena buat macam tu. Wait. Come on. Oh, Allah, weh. Oh no, susah. No, dia tengah sini. Susah sangat. Okay, tak? Okay, no! Masalah lah, impos ni.
Masuklah ha. Oh! What? Okay. Oh, okay, hang on. Yeah, yay! Hey, how you jump that so far? Ya Allah! Oh, okay. Hey, anak kurang 50 dah susah. Ya, yay. Man. Yes, finally. Okay. Jom. Oh. Okay, kita kena fikir. Kau tak payah fikir, aku kat sini. Okay, you want to run, my boy? Tak, aku nak. Aku nak dua. Ui. Tak benda ke buat? Yes! Finally! Gerak lu, bro! Gerak lu, bro! Tu ke kau nak pergi? Takkanlah kat situ pun kau tak boleh pergi. Oh. Kau terus skip eh. Okay, I see your tree now, boy. I see my god. What is this? Next bro, let's go, bro. Okay. I'm a base. Okay, kita masih di belakang. Aku start kat kau ni. Kenapa kau pergi kat situ, gila? Anjing? Okay, cool epic. Come on. Yay. Okay, big jump here. Okay, level 7. Jogi. Okay, boy. 17. So me? Okay, go. Okay, boy. Let's do the best. Okay. Ooh, I like this one. Ooh, another one. Ooh, feels so good to be late. Oh, ooh, look at this jump. It's my time to shining. Come on. Yes. Okay. Let's go. Let's get it. Yeah, yay. No tie anti diander. Ladies and gentlemen, what is this? Yes, what I got to do. Yo. Game ni bug lah. Tak ada bug. Aku dah lepas ini. Ooh, when noob play. Ooh, noob. Skit. Eh, bangang tak kena boost. Anjing. Ya, ye. Oh my god. Oh. Woo. Oh. Skit. Oh, I like that one. Level 80 is the best level so far. Next level. 90. You start right here, my boy. Kau tengok. Okay. Level 90. We about have 110 lagi level. Let's see. Okay, so far so good. Level 70-80 dia agak susah, okay? Tapi yang lain ni macam sampah. Macam belakang ni. Itu nama tu F2G. Sampah. Sampai. I want to drink out. Okay. Everything is fine. Everything is not fine. I pressed the space. Okay, here we go. Here we go again. Let's go. Oh, we got a hole. Level 100. Oh, macam ni je level dia. But okay, nice juga lah.
cecapi. Takdelah macam level 100 yang susah. Hey, susah ni. Kau ni apa? Hey, susah, senang. Susah. Ha? Senang, azal belakang. Azal belakang. Jam lah. Belakang cakap senang, belakang no. Tak ada otak. Macam mana kau? Macam mana? Tak ada aku lepas. Mana aku lepas lagi? Oh my god. I'm dead. Gila, kita ada setengah jam lagi. Gila. Setengah jam lagi. Ya, asal macam ni. Setengah jam je. Saya tak lama. Lepas tu seke. Yes! Oh! We got a homie. Eh, macam mana aku tu? Agak. Apa? I got a headache. My favorite impulse green, my friend. Let's go. Not my favorite. Babi betul lah. Oh sini. Patut lah. Alright, this was easy. Yay. Eh setan anak anjing betul lagi. Uh-oh, I'm dead. Tak cantik. Ha? Kenapa? Yayay. Take my horse to the old town road. And I got my ass to like it no more. Let's go. Gotta hold it in the back. You're in the track. Allah. Okay, wait a second. Tak detect lah dia punya lompat ni. Yai, oi to blood to check. Alah. The dog is dead. Alah. Now is the bird. Tifala. The bird is dead too. Then I cannot take this piece. Ah. Itu susah, tapi senang. Dead. Hey, let's go. Bro, what is this? Hey. Apa ni? Belakang ni. Ini nervous. Level pada budak tadi Ika ni. Oh, okey tak. Bagi asas sikit. Eh, hey, budak belakang dia. Babi betul lah. This is aku so easy. Level 130 bro. I'm super like Sonic. So fast. Kau tak balik. Level 130? Yeah, yay! Woohoo! We got it! Oh! This jump, you need to be careful, okay? Do not be like the behind me, okay? You want to see it? You see that guy? Yeah, that guy is trash. He's really trash. So do not be like him. Be like me, okay? I'm a gang parkour. Okay! Itu benda game ni. Hah? Okay, jom aku main. Apa? Satus. Betul lah. Skut. Bangang lah. Oh, ini jauh. We try another one. Skut. Yes. Oh. What's this? What? Hey. Ni macam mana lah, asalnya dia bagi, dia suka bagi lompat yang jarak jauh tu. Lepas tu spawn kan, dia bagi apa? Kenapa dia makan? Okey je. Kenapa?
Diam. Kau tak lawan aku pun dia. Oh. Lawan mana? What? Jadi tu slow. I'm so dead. Okay, let's go. Alah, kamu bukan sikit. Barulah saya boleh. Ah. Setiap gini mesti ada lompat ujung-ujung tu tu. Bengal tu lah. Lepas tu impose pula dah. Level pak, level 140 ni level yang lompat jauh tu. Level dia mula sampai habis. That's why aku mati. Level 140. Tak, level 140. 50. Okay. Okay, 50 level lagi, 50 level lagi, 50 level lagi. Let's go champ. Ah, budak tak ada ikan ni. Alamak, boleh. Sikit lagi. Kita boleh dapat tadi. Hey! Okay, we're gonna announcement and yeah, yeet. Let's go. Nyesalkanlah okay. Minus ni. Ayo! Amma apa? Apa benda ni? Oh no, susah weh. Ni benda ni? Okay. Saika! Apa ni? Yena sulah, sorry. Aku buta ke apa? Aku ada mati lah aku. Oh, okay. Alright. Weh, sini ke sana. Oh my. Yeah. Ni dia letak spawn kalau yang killer main level 100. Dia tak letak spawn yang lain-lain ni. Shh, tenang. Check song. Apa lah, bukan cakap apa. Yes! Oh ya, oh yes! Dapat checkpoint. Oh, ini killer tak tahu ni. Hey! Apa ni? Aku dah sentuh. Aku paling niat lah kena lompat ujung-ujung ni. Bongok, nak gini. Nani! This level is trash! Hai, dia tak detect pula! Oh no! Okay, macam mana? Kita nak terus sini? Terus sini? Tangan! Apa ni? Aku tak faham! Sini, and you jump there! Ta-da-down! Come on, man! Throw on trap, weh! Throw on trap! Yes! Aku dah lah kena. Tak. Okay. Oh! Weh, ada... Weh, ada quiz! Ada soalan! Sekejap, aku nak defend lah. Hahaha! Hey! Azal! Tak, aku tak... Kau belakang aku. Cakap je lah, bukan kau cakap soalan. Okay. Quiz! What is quiz? You are using my supporter code? Bro, mestilah dia buat mesti, yes, takkanlah no. Kalau no mesti mati. Macam lah, mesti cakap yes. My yes, thanks. Sekejap, aku cuba pergi no. Sekejap, Fortnite publish bila Fortnite? Oh, 18. 18, 17 lah. 18. 15 atau 18 atau... No, 18, I know. I play Fortnite, bro. Kau tak nak percaya. Hey, ini 17? Oh, yelah, kau main Fortnite. Aku main, okay, aku lupa. Okay. Alright, free level. Free level? Hey, apa ni? Free level ni kot. Okay. Go left. Nope. Habis go. Setan ni. Jalan mati, yeah. Jalan mati. Go left. Dia suruh pergi kiri tapi arrow belah kanan. That's the clear bet. We should go left. Mami! Ada matematik. X tambah X tambah X. Jawapannya 15X. Hah. Jawapannya X5. Oi, betul! Apa ni? Let's go. Jalan atas putih ni mati. Let's go. Oi, kau ni. Oi, itu lah. Aku sakit otak kat tu. Pergi lah. Dia suruh aku apa sebenarnya ni? Oh, impulse gini, my favorite. Yes, I love impulse grenade so much. Thank you, Beth. Best man ever, guys. Woo! Tak, itu kau kena ikut arrow dia. Kau ice one. Okay. Ikut apa pun sama je. Okay, watch this. Buka lah. Drop this bawah and then you just stay still, okay? And then you automatically go inside. Watch this.
Aku mati bangat setan ni kata. Weh, apa benda ni? Aduh, mak ni susahlah. Ya Allah, tak lompat. Tak, aku berjalan semua gak putih tu mati. Okay, let's go. Let's go. Oh my god. Tak, ikut arrow, ikut ada arrow. Tak kena ais tu kan, lepas tu ikut arrow kan. Macam mana aku nak ikut arrow? Ni tu, aku dah nak mati lah kat situ. No! Tak sok lah main macam ni. No! Mampus kau, ha? No! No, no! Map! Tak, circle tu dia dah tutup dekat ni tu. What? Ni, aku dah habis weh, aku dah. Weh! Dah tak dapat habiskan, bye. Aduh, oh. Lagi ni. Okay, end game. Endgame, lepas tu kita try lock ni lepas tu. Aku 170. Cuba game endgame. Apa benda? Lompat. Kau boleh lompat tinggi tu kan? Makan. Kau boleh lompat. Tak, lompat tinggi tu tak boleh keluar. Tak boleh keluar. No, bro. Dah ada invisible block. Invisible block. Aku lagi. Aku sampai kat sini je tu. 30 level. No. Aku dekat lepas ais ni je. Main balik. Aku start balik pada awal. Kau start balik pada awal? Serius lah. Ya. Senang. Memang lah, tapi takkan. Alright guys, we're back here. Finally. Nampak tu masa tu? 3 jam. Tadi berapa? 20 minit. It's trash. Oh, salah lah ya Allah. Okay, now we're apa back. Apa yang aku buat ni? Sekarang kita back ke level 170. Ada 30 level lagi, okay? Let's go, boy. I'm dead. And yeah, sinilah tempat yang tadi. Yang seketul tutup eh, macam ya yei. Ya yei. Aku balik ada ke tepi, ke tepi, ke tepi. Aku mengigap lah. Min kau apa pilih ada ipi. Apa itu tu? Oh! Clip that! Hey, let's go easy, boy. Hey, level 170! Aku ni kita pergi. Okay. Bring it on. Ah, ini apa benda ni? Okay, what the fuck? Apa ni? Sarang sumo. Apa ni? Don't know. Ah! Oh, ini juga usah weh. Tak tahu dia macam lepas ke tak lepas. Oh, lepas. Dia bila kau tanya, dia macam terus senang lah. Okay. Okay, we're trying aku to ma- aku tak suka dia loncat jarak jauh. Macam bangang tu. Ha, nampak? Bismillahirrahmanirrahim. Big jump! Oh my. Are you sure we are? No, we need to land the very, very good spot. I think it's about here. Oh, serious? Are you actually serious? Nah. Nah, G. Oh, ho, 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 ho. Mary, Mary, yeah, you. Aha. I got your wife, bring the pedo. Okay, what? It's easy, boy. Ini budak-budak tadi ikan ni, babi. Apa benda ni? Level 180! 20 level left! 20 level lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Ladies and gentlemen, are you ready to get a W? Who's the king of Paycor? And yeah, we're very close. I can feel it, brother. I can feel it. Aku tak boleh lah lompat jarak. Skrrt! Ah! To hold on a second. 190 over there. Wow! Kau pernah tak kira lompat atas yang signboard yang stop? Pernah tak? Tak pernah. Ha? Wah! Dia suruh lompat tu. Oh my. Are you serious? Are you actually serious? Sini tak? Kena lompat tu. Okay. Yes! Kan butuh-butuh kan? Lepas. Aku tak tahu macam aku buat. But I did it. I did it the way. 190. Yummy. Yeah, you got yummy. Yummy. Yeah, you got.
Sedua omong weh. Dah sampai level senang gitu weh. No way. Serius lah. Komen lah, sudah habis. Esok kena makan dulu. Eh, Tuhan. Tuhan je guys. Anak anjing tu tak mahu nak macam ni. Cicis. Hey guys. Dab apa? Dab to the hater. Dab to the loser. Dab to the not finish this map. Yeah, finally. The challenge is still going on. 200 level. I'm the winner. Yes. Aku cakap aku dah habis kan ni. Apa kena ulang? Press the speed. Huh? Apa tak guys? Lain tak, tak. Huh? Kau cakap aku tadi buat? Ha, sampak. 100 level sudah kami buat. 200 level sudah kami buat. And tanpa kita masuk, kita habiskan yaye. Ada champ. Kau jangan harap nak habis kan? Jangan harap. Stay behind. Alright, kita tak dapat habiskan map ni. And kita sambung kepada map lain. This map is... Alright guys, nampaknya untuk kali ni 200 level kami pun dapat habiskan. Okay, okay, so far I'm the still the one. Okay, I'm the one, only the one, only who beat this level. 100 level, 200 level. Selepas ni kami akan main pula untuk 300 level. Okay, 300 level. Terus satu checkpoint tu, satu checkpoint tu. Hey, I'm not talking to you. Hey. Okay, 300 level pula akan datang. So kalau nak 3000 like. Okay. And yeah, thank you for watching. Subscribe if you're new here. See you Fabulous Army in the next video. Okay. Dipanggil beach. Hey, bye bye. Assalamualaikum dan peace. Thank you bro. Udah galak. Pergi rendah pun aman. Ada alasan. Sebelum ni pergi tinggi aku tak boleh ni. Bila dah pergi rendah pakai Azilek, still trash.